Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Puan Norizan binti Surani mewakili Pengetua Tuan Haji Muhammad Yusofi bin Hassan dan Barisan Pentadbir Sekolah Menengah Kebangsaan Simpan Renggam ingin mengucapkan tahniah dan terima kasih kepada Jawatan Kuasa Sumur kerana berjaya mengadakan Majlis Pelancaran Sumur bagi tahun 2022-2023. Dalam keadaan kesibukan terhadap tugas rutin sebagai seorang pendidik, Jawatan Kuasa Sumur masih lagi berkesempatan mengadakan majlis ini walaupun secara maya. Dalam era yang penuh cabaran masa kini, dunia pendidikan perlu melahirkan modal insan yang seimbang dari segi kurikulum, co-kurikulum dan sasiah yang terpuji. Sumur atau Sasiah Unggul Murid merupakan program bagi memberi pengetahuan dan membina kesedaran serta menilai amalan murid secara berterusan terhadap tiga aspek. Yang pertama, peningkatan akhlak atau adab. Yang kedua, peningkatan kelakuan iaitu etika dan tingkah laku. Dan yang ketiga, peningkatan sasiah atau kepribadian murid melalui tiga teras utama bermula 2021. Untuk pengetahuan semua, Sekolah Menengah Kebangsaan Simpan Renggam merupakan salah sebuah sekolah dari lima sekolah di negeri Johor yang telah terpilih untuk projek rintis program Sumur Sekolah Harian di negeri Johor. Setelah 6 tahun melaksanakan program ini, didapati program ini memberikan impak yang positif terhadap sasiah dan pencapaian murid. Antaranya, yang pertama, peningkatan amalan baik dan nilai murni di kalangan murid. Yang kedua, peningkatan bilangan pemimpin di kalangan murid. Yang ketiga, peningkatan pencapaian kurikulum dalam pentaksiran tingkatan 3 dan sijil pelajaran Malaysia. Yang keempat, peningkatan penglibatan pelajar dalam bidang co-kurikulum. Kelima, penurunan kes salah laku disiplin murid. Dan yang akhir sekali, peningkatan kemenjadian dan keberhasilan tokoh di kalangan pelajar. Akhir kata, saya mengharapkan program Sumur ini dapat dihayati oleh semua warga Sekolah Menengah Kebangsaan Simpan Renggam bagi memastikan hasrat Kementerian Pendidikan Malaysia untuk melahirkan pelajar yang mempunyai sifat-sifat mutadayin, berbudi bahasa, berketerampilan dan mempunyai jati diri yang tinggi dapat dicapai. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain amma ba'd. Yang berusaha Tuan Haji Muhammad Yusofi bin Hassan, Pengetua SMK Simpan Renggam, Barisan Pentadbir, guru-guru serta pelajar-pelajar SMK Simpan Renggam yang dikasihi Allah sekalian. Jadi alhamdulillah, syukur saya kepada Allah SWT kerana pada hari ini saya diberi kesempatan untuk memberikan sepatah dua kata dan juga meresmikan Sumur program Sasiah Unggul Murid SMK Simpan Renggam tahun 2022. Jadi seperti mana yang sedia maklum bahawa program Sumur ini telah lama dilaksanakan di Malaysia. Dan SMK Simpan Renggam merupakan antara sekolah yang terpilih di daerah Keluang ini bersama-sama dengan Sekolah Menengah Tinggi Keluang dan Sekolah Menengah Sains Semerong. Jadi untuk makluman semua bahawa Sumur ini diberikan merangkumi tiga teras utama iaitu berbudi bahasa, jati diri dan penampilan diri. Di mana kriteria untuk berbudi bahasa ini adalah hormat menghormati, tolong menolong, mengenang budi atau menghargai,
kesantunan tutur bicara. Bagi jati diri pula, kriterianya adalah kepercayaan kepada Tuhan, sabar dan tabah, tetap pendirian dan semangat juang. Sementara bagi penampilan diri pula, kriterianya adalah pemakaian, tingkah laku, kepimpinan dan integriti. Jadi seperti mana yang kita sedia maklum bahawa program Sumur ini diharapkan dapat membentuk syasiah unggul murid dalam apa jua bidang yang diceburi, sama ada kurikulum ataupun co-kurikulum. Jadi untuk tidak membuang masa, saya dengan ini, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, meresmikan program Sumur, program syasiah unggul murid SMK Simpang Renggam bagi tahun 2022. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.